Wah, akhirnya menjadi. Setelah beberapa percubaan, aku baca komen semua. Nebang atek tu aku mula-mula video tu aku tengah buat dia. Okey, kali ni betul-betul aku buat. Okey, mula-mula letak air, kemudian kita sebut agak-agak ni. Kemudian kita letak gula untuk maniskan dia. Okey, kita letak ke dalam ni untuk panaskan di dalam microwave selama beberapa minit, kemudian panaskan dan letakkan cucuk dalam masa 30 minit, and then kita tengok result dia. Wow, sangat berjaya, sangat cantik lah. Okey, kita letak kacang ni, lagi sedap. Kita letak brown sugar ni, lagi manis. Jom kita tak rasa, korang rasa menjadi tak ni? Cuba komen. Jom makan. Cuba.